Nak masak apa hari ni kat Busan ke? Eh, buat susu ayam masam sedap juga tak? Okay? Hari berkulak ayam! Nak buat sawa nangka. Nangka, santan, susu cayak, susu manis, gula, garam, madu, coffee mix, daun pandan. Masak ke dapur pelan, sekejap lagi dah kembang baru kita bubur kat sagu. Kau ingat kat hang ni cawe? Eh, baju cucu aku tak bagi lagi. Aku masuk sikit kismis eh. Bagi dia segar sikit. Taruh kismis tu pun nak buat apa? Nak buat kek buah pun lambat lagi nak ayah. Sedap lah weh. Tadi aku dah rasa ujung-ujung lidah tadi. Mak. Orang tua-tua macam ni lah. Bila dia posa tu kan, dia mereka lah buat satu pot kecil pun jadilah. Abuan dia nak lepas dia penyagian makan benda-benda macam tu lah kita ni kan.